7 ular terpantas di dunia. Ular memang tidak memiliki kaki, tetapi bukan berarti mereka tidak boleh bergerak dengan cepat dan juga pantas. Kalau korang nak tahu beberapa jenis ular yang ada di dunia ini mampu mengalahkan kelajuan kita manusia, mari kita kenali 7 jenis ular yang terpantas di dunia. Nombor 7, ular laut perut kuning, mempunyai nama saintifik iaitu Hydrophis platurus. Dikatakan ular ini mampu bergerak di dalam air pada kelajuan 2.04 batu per jam atau bersamaan 3.28 km per jam. Rahsia kelajuannya ialah ekornya yang berbentuk dayung yang digunakan untuk menggerakkan badannya. Ular dari subfamili Hydrophinae ini sangat berbisa. Jika digigit oleh ular ini, ia boleh menyebabkan mioglobinuria iaitu racunnya mampu membunuh dan boleh merosakkan buah pinggang. Nombor 6, Pelumba Hitam Selatan. Ular ini dikenali di peringkat antarabangsa sebagai Pelumba Hitam Selatan dan mempunyai nama Latin iaitu Caluba constrictor priapus. Ular ini dikatakan boleh bergerak pada kelajuan maksimum 9.94 batu sejam iaitu 16 km per jam yang direkodkan oleh laman web Wildlife Explan. Ular ini berasal dari Amerika Syarikat dan Meksiko. Makanan kegemarannya ialah tikus, katak, kodok, biawak dan telur burung. Ular ini tidak berbisa dan ia suka bersembunyi. Mereka akan melarikan diri sebaik sahaja melihat manusia. Nombor 5, ular mamba hitam. Bukan tanpa sebab ia digelar mamba hitam. Nama saintifiknya ialah Dendroaspis polylepis, digelar sebagai salah satu ular paling berbahaya di dunia. Kelajuan maksimumnya ialah 11.8 batu per jam iaitu 19 km per jam dan mempunyai racun yang sangat mematikan. Habitat ular ini tersebar luas dari Afrika Selatan hingga Sudan Selatan. Malah, mereka lebih suka mengelak konflik dengan manusia. Namun, mereka tidak teragak-agak untuk melawan apabila berdepan situasi genting. Nombor 4, ular derik bertanduk. Ular yang mempunyai nama saintifik Crotalus cerus ini juga dikenali sebagai sidewinder kerana ia mempunyai tabiat bergerak mengiring. Walaupun begitu, ia sangat pantas dengan kelajuan tertinggi 18 batu per jam iaitu 28.9 km sejam. Memandangkan mereka berasal dari kawasan padang pasir, ular ini mempunyai sisik kulit yang membantu mereka bergerak di atas pasir panas tanpa terbakar. Di samping itu, terdapat tanduk kecil di atas mata yang berkemungkinan menghalang pasir daripada mengaburi penglihatan mereka semasa mereka membenamkan diri. Nombor 3, ular derik belian darat. Menyerang adalah pergerakan tiba-tiba yang dilakukan ular apabila mereka melihat mangsanya atau apabila mereka merasa terancam. Ular ini merupakan salah satu ular yang paling pantas dan juga haiwan penyerang. Ular derik belian barat iaitu nama saintifiknya ialah Crotalus atrox. Kelajuan serangannya ialah 6.59 batu per jam iaitu 10.6 km sejam. Anda disarankan berhati-hati jika bertemu ular ini kerana racun boleh menyebabkan kerosakan pada sistem kardiovaskular, malah menyebabkan kematian jika tidak dirawat dengan segera. Nombor 2, ular mulut kapas. Kelajuan serangan haiwan ini dengan nama Latin Echistrodon pisciverus ialah 6.66 batu per jam iaitu 10.7 km sejam. Ular separa akuatik ini boleh hidup dalam air tawar dan air masin. Sebelum menyerang, mereka biasanya memberi amaran dengan menunjukkan taring dan mulut mereka yang putih seperti kapas. Walaupun jarang menyebabkan kematian, kadangkala kawasan yang digigit mengalami kerosakan tisu yang teruk dan memerlukan rawatan segera. Nombor 1, Common Death Adder. Ular yang terakhir ini merupakan Common Death Adder iaitu Acanthophis antarcticus. Ular dari Australia ini sangat berbisa dan mempunyai kelajuan serangan 100 milisaat atau 0.1 saat. Tersangat pantas sampaikan anda tidak sempat untuk menjilat. Dalam masa yang sangat singkat, mereka akan menggigit, menyuntik racun, kemudian kembali ke kedudukan siap sedia. Racun mengandungi dos neurotoksin yang tinggi yang boleh menyebabkan lumpuh dan kematian.